Berstatus veteran bukan penghalang buat calon Barisan Nasional BN bagi Parlimen Gua Musang, Tengku Razali Hamzah menggunakan media sosial TikTok sebagai antara platform untuk berkempen pada PR15 ini. Selain itu, beliau yang juga penyandang Parlimen Gua Musang turut aktif menerusi akaun Facebook peribadi, Tengku Razali Hamzah, dan nama sama turut digunakan bagi akaun TikTok. Tengku Razali berkata, seiring perkembangan teknologi dan pelbagai media-media sosial, beliau mengambil inisiatif mendekati golongan muda dan merapatkan jurang komunikasi dengan masyarakat. Katanya beliau mula membuka akaun TikTok pada bulan Oktober lalu dan sejak itu mula aktif di media sosial terbabit. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Batu Papan 2 di Gua Musang pada Rabu. Bonus Lazada! Beli gelap pada 11 November!